Saya tak mengajar macam mana boleh sesat. Ini amalan Kristian, amalan dia sendiri dah. Kalau Buddha, amalan dia sendiri dah. Mana saya ada sesat? Kalau Islam, saya beri penasihat orang Islam ni, awak beragama Islam, awak kena patuhi kepada undang-undang Islam. Rukun Islam ada 5 perkara, mengucap, sembahyang, puasa, zakat, haji. Awak kena buat ini, jatuh si amin Islam. Sebab awak orang Islam. Mana Islam akan jatuh mutu kalau awak tak buat begitu. Awak Islam, awak buat perangai jahat. Islam juga jatuh nama. Jangan awak cuba nak merutuskan Islam kerana perangai awak.